Persatuan Sahabat Ulul Amri Malaysia menggesa kerajaan merehatkan sementara Hakim Mahkamah Rayuan, Datuk Mohamad Nazlan Mohamad Azali bagi memberi laluan kepada siasatan yang dijalankan oleh SPRM. Presidennya, Syed Muhammad Imran Syed Abdul Aziz berkata, pihaknya juga mendesak agar SPRM mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung isu melibatkan Mohamad Nazlan seperti yang ditularkan di sebuah portal baru-baru ini. Sebelum ini kami PSUAM telah membuat laporan ke atas Mohamad Nazlan berhubung penglibatannya dalam kes kontroversi 1MDB dan kenaikan pangkat beliau yang didakwa sebagai meragukan. Kali ini laporan dibuat berhubung dakwaan kemasukan dana berjumlah RM1 juta ke dalam akaun peribadi milik Mohamad Nazlan seperti yang ditularkan oleh blogger Raja Petra Kamarudin pada 20 April lalu, katanya.